Rang Undang-Undang RUU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 diluluskan dengan undian suara selepas dua hari dibahaskan di Dewan Rakyat siang tadi. Ia diluluskan selepas undian suara di peringkat dasar digulung Menteri Kesihatan Dr. Zalia Mustafa di hadapan Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul. Seramai 27 ahli parlimen mengambil bahagian dalam perbahasan yang menyaksikan RUU itu menggugurkan klausa generasi penamat rokok atau GEG. Namun menurut Menteri Kesihatan, itu tidak bermakna kementeriannya memandang ringan isu berkenaan. Pemantauan dan penilaian bagi RUU ini akan tetap dijalankan secara berterusan dan diperkukuhkan. Walaupun peruntukan GEG tidak dimasukkan dalam rang undang-undang ini, ia tidak bermaksud kementerian memandang ringan masalah merokok di negara ini. Kita sebaliknya akan terus mempergiatkan aktiviti advokasi pencegahan merokok. Dalam sesi pergulungan, Dr. Zaliha menjelaskan anggaran kos rawatan untuk merawat penyakit kronik seperti kardiovaskular, kanser dan penyakit paru-paru akibat komplikasi merokok adalah 8.77 bilion ringgit menjelang tahun 2030. Manakala menurut kajian Tan QI pada tahun 2019 juga melaporkan bahawa tabiat itu dianggarkan menyebabkan kehilangan produktiviti sebanyak 275.3 bilion ringgit. Kos rawatan itu adalah jauh lebih tinggi berbanding kutipan cukai rokok yang dianggarkan sekitar 2 hingga 3 bilion ringgit setahun. Justru RUU itu mengandungi fasa 1 hingga 54 memperuntukkan hal yang berhubung pendaftaran, periklanan, kawalan penjualan dan pembelian produk tembakau, bahan merokok dan produk pengganti tembakau. Ia turut memperuntukkan larangan bagi menjual dan membeli produk tembakau, bahan merokok atau produk pengganti tembakau atau mengadakan apa-apa perkhidmatan untuk merokok kepada orang belum dewasa, OBD.